kita akan mencuci baju menggunakan mesin basuh automatik. Peralatan yang kita perlukan adalah mesin basuh automatik. Perkara yang perlu kita lihat adalah switch yang telah di-on. Seterusnya, butang power, butang start, tempoh masa dan tab mesin basuh. Seterusnya, peralatan yang diperlukan untuk mencuci baju adalah sabun pencuci baju dan pelembut baju. Langkah yang pertama adalah dengan mengasingkan warna baju antara baju yang berwarna gelap dengan baju yang berwarna putih. Warna gelap, warna gelap, warna gelap, juga warna gelap, warna gelap, warna gelap. Ya, hari ini tiada baju yang berwarna putih. Seterusnya, kita buka penutup mesin basuh. Lalu, masukkan baju satu persatu. Kemudian kita ambil sabun pencuci telah disukat dan masukkan ke dalam mesin. Setelah itu kita masukkan juga pelembut pakaian ataupun softener. Dan masukkan ke dalam tab. Seterusnya, tekan butang power, tekan butang start dan tutup tab. Kita tunggu sehingga mesin pencuci berhenti. Lihat, sekarang baju yang telah kita cuci telah pun siap. Kita buka dan keluarkan satu persatu. Baiklah, baju kita telah siap untuk disidai.